So kita nak tengok the limiting factors that affecting the population size. So basically tadi kita actually yang ni sudah actually somehow sudah explain tadi dalam the logistic growth curve. Cuma kita nak go through balik everything. Okay, the density dependent factors itu adalah environmental factors that limit the population growth depending on a population size. Okay, means that dia influenced by the biotic. The biotic tu means the organism itself lah, which is the population itu sendirilah. Okay, tend to slow, apa function the density dependent factors? Dia adalah to slow down the population growth, okay, as population size increases, and to enhance the population growth as population size decreases. So dia ada dua, okay. Sama ada sekiranya the growth itu tadi begitu laju, so dia kena slow down lah. But sekiranya sekiranya the growth of the population to dia slow, so dia akan start to enhance the population growth lah, supaya dia akan reach the punya carrying capacity. Okay, contohnya adalah sekiranya the size of the population itu terlalu tinggi, what happen akan adanya competition, akan adanya territorial behavior, adanya predation, okay, parasitism, diseases, accumulation of toxic waste and overcrowding. Ini overcrowding ni sekiranya ada limit in term of space. Okay, territorial behavior tu banyak awak nampak dekat kucing, nanti kita akan tengok. And competition tu adalah selalulah, itu memang awak hari-hari melaluinya. Dan itu adalah density dependent factors. Kalau density independent factors, dia tidak bergantung kepada the population size. The environmental factors whose effects on the populations are not depending on the population size. Dia tidak bergantung kepada penambahan ataupun pengurangan the population size itu sendiri. Dia adalah faktor di luar daripada population. Contohnya adalah climate, okay, cuaca, natural disasters, pesticides, insecticides, temperature, humidity, itu adalah density independent factors. Dia di mana the factors tu dia akan happens due to the events that occur seasonally ataupun unexpectedly. Contohnya adalah gempa bumi yang tu memang somehow bila adanya gempa bumi which is independent of the population, memang all the population tadi boleh matilah. Okay, itu yang dikatakan density independent factors. Okay, first kita nak tengok ada territorial behaviors. Okay, sekiranya adanya persaingan. Territorial behavior ni adalah bila satu organism tadi dia akan has their own territorial. Apa yang berlaku bila ada organism lain masuk dalam territorial dia akan start to melawan dan sebagainya, bergaduh dan sebagainya. Okey, contohnya adalah harimau. Harimau memang very territorial kerana apa? Let's say dalam kawasan A ada harimau A. Bila ada harimau B ni datang ke kawasan harimau A, diorang akan bergaduh. Dia akan show dia punya dominancies. That's why, okay, kalau harimau B ni menang, harimau A tadi dia akan dinyahkan daripada kawasan dia, means that bila dia nyah daripada kawasan dia akan boleh starvation lah. Okay, sebab apa? Maybe kawasan dia ada banyak rusa, okay, kawasan lain tak banyak rusa. Disebabkan dia telah kalah dekat kawasan dia belah daripada situ. So bila dia belah daripada situ, what happens? Maybe dia tak jumpa rusa dan sebagainya, dia boleh die due to the starvation. Itu adalah territorial behavior. Paling mudah awak nak nampak adalah kucing. Kucing juga pun sama. Tetapi sebelum itu, untuk diorang ni mark diorang punya territorial behavior, diorang akan kencing. Okay? Urine itu akan bagi tahu bahawa itu adalah kawasan certain let's say certain harimau ataupun singa, kucing sebagainya. Kucing pun kenapa diorang akan kencing? Sebab diorang nak mark itu adalah kawasan dia. That's why kalau ada kucing lain dia akan bau. Okay? Dia akan lari. And kalau ada kucing tuan kawasan itu nampak kucing itu, maka akan berlakulah pergaduhan. Okay? Dan of course lah dia akan depending on the organism itself. That's why adalah density dependent factors. Parasitism and disease juga adalah factors yang akan influence the population. Contohnya adalah this coronavirus, di mana dia akan meningkatkan increase in mortality rate so that to dampen down, DAMPEN to dampen down, untuk mengurangkan the population size. Okay. Dan competition pula memang berlaku sekiranya berlakunya penambahan organism, okay, occurs when population size increases, di mana adalah menyebabkan the resources, the food, the size, the spaces, okay, become limited bila
bila resources start to become limited, maka adalah competition. Untuk competition pula dia berlaku kepada ada dua jenis, sama ada intra species. Bila kata intra specific means dia berlaku occurs between the same species. Kalau interspecific competition dia melibatkan occurs between different species. Intra means sama, inter means antara. Kalau kata interspecific means between different species. Interspecific ke intraspecific? Nanti saya Google balik, nanti saya let you know. Tapi for now you intraspecific dan juga interspecific. Contohnya adalah kalau awak tengok kita ada dua plate, kita ada dua agar yang grow different paramecium. Kalau awak tengok yang biru ni adalah paramecium aurelia dan juga yang kuning ni adalah paramecium caudatum. Mereka ni grow differently. The type of the population growth curve shown adalah logistic growth curve. Kita ada satu plate A, kita ada satu plate B. Plate A adalah aurelia and plate B adalah P caudatum. Bila diorang ni di group berasingan, awak boleh nampak diorang akan dua-dua ni menunjukkan the logistic growth curve. Ini adalah dia punya stationary phase, carrying capacity dia adalah dekat sini. Sama juga dengan this caudatum. Cuma bila kita grow these two paramecium species together on the same plate, when both species are grown together, awak boleh nampak bahawa untuk plasmodium pula, paramecium aurelia dia akan survive more than the paramecium caudatum. The plasmodium, paramecium aurelia always survive while paramecium caudatum always decline to the point of extinction. Disebabkan awak boleh nampak kerana apa? Kalau apa yang kita boleh katakan ialah this paramecium aurelia, P aurelia ni, they are better at surviving. They are better at competing. Dia adalah competitor yang bagus menyebabkan dia let's say contohnya dia rebut makanan lagi bagus daripada lagi hebat daripada P caudatum, menyebabkan P caudatum tadi dia tak mampu nak dapat makanan. Bila dia tak mampu nak dapat makanan and space dan sebagainya, dia akan die. Bila dia die, eventually dia akan pupus. This one means that sampai dia punya number of population zero lah. Kerana dia are not a good competitor. Kemudian, what happen is that sekiranya, walaupun diorang ni grow together, tetapi sekiranya dekat dalam plate itu, dalam piring itu, diorang ada dua spesies ni. Sekiranya plate itu kita refresh daily, means kita cuci, kita tambah dia punya foods. The only limiting factors in that particular plate hanyalah space. Food tak ada masalah sebab kita memang tambah dalam dia punya plate tu. Let's say dekat dalam ni ada plate, semua ada plate. Plate tu kita tambah food hari-hari, kita cuci, bila kata cuci kita remove dia punya waste. Bila kita tambah food means kita resupply the nutrient. Cuma memang diorang tak ada masalah in term of that. Tetapi disebabkan plate tu hanya bersatu sahaja, that's why dia punya limiting factors adalah space sahaja. Tetapi kalau dekat dalam plate tu kita biar sahaja, kita dah letak siap-siap dia punya the amount of nutrient takat tu sahaja, and then kita tak cuci dia hari-hari, we do not refresh it daily. The limiting factors adalah the food itself, the space itself, and the accumulation of toxic waste. Itu adalah apa yang kita boleh katakan, apa yang kita boleh conclude daripada this graph. And to conclude, in A and B, dekat plate A means that tidak ada caudatum, hanya ada aurelia. Apa yang berlaku adalah both A and B hanyalah intraspecific competition. Berlakunya persaingan antara spesies yang sama. Manakala in C adanya persaingan in between two different species, interspecific competition. And cuma in C after day 16, selepas hari ke-16, which is this one time, selepas hari 16 awak boleh nampak disebabkan P caudatum tadi hebat, sangat hebat dalam persaingan, eventually P aurelia tadi hebat dalam persaingan, awak boleh nampak P caudatum semakin lama semakin pupus. Bila semakin pupus, that's why dikata only P aurelia akan present, P caudatum akan die entirely. Hanya P aurelia akan survive and showing the logistic growth curve disebabkan P aurelia are better competitor
in comparison dengan P caudatum yang eventually dia akan pupus. Okay, eventually dekat dalam piring C ni hanya ada P aurelia. Akan ada, eventually awal-awal akan ada interspecific competition, tetapi lama-lama akan ada intraspecific competition. Okay. Cuma, if predators are introduced to the medium, the population size of paramecium species akan decrease because predator will consume and eat paramecium. And sekiranya kita letak predator of paramecium dekat in any of the plate, dekat plate A, plate B, plate C, both population tadi dah akan start, all population akan start to decline kerana predator akan makan the paramecium lah. Itu yang kita boleh katakan dalam logistic growth curve. Cuma kalau tidak ada predators, hanya these factors saja yang akan limit the population size and giving all this paramecium logistic growth curve. Okay. And in more details, inilah yang awak boleh tengok Paramecium aurelia achieve maximum population size, better competitor, faster reproduction rate, more efficient feeding, greater resistance to toxic waste. Sebab semakin meningkat, semakin banyak waste yang dikeluarkan, tetapi dia resistant, dia mampu bertahan. That's why dia boleh hidup. Manakala Paramecium caudatum, they are die, weaker competitor, slower reproduction rate, less efficient feeding, and weaker resistance to toxic waste. Sebab dia tidak mampu bertahan. Bila tak mampu bertahan, dia akan matilah. Okay. Itu adalah density dependent factor in term of competition. Ada juga yang lain iaitu predation. Okay. Ada juga overcrowding. Overcrowding ni disebabkan bila spaces tadi terlalu spaces tadi tidak bertambah, ruangan dia tidak bertambah, maka akan adanya overcrowd. Let's say dalam kelas hanya mampu memuatkan 25 orang, tetapi let's say kita masukkan lagi students, means overcrowd. Okay, there is a little or no overlap between neighboring territories on the same species. Tidak ada ruangan untuk accommodate the population size lah. And of course lah tadi in P caudatum, in P aurelia awak boleh nampak adanya accumulation of toxic waste. Okay, bila awak makan, awak akan release waste. Okay, hanya sekiranya awak mampu bertahan ataupun tidak mampu bertahan sahajalah akan influence awak punya the population growth. Okay, this one you can read on your own. Untuk density independent factor pula, dia tidak bergantung kepada the population. Ini adalah entirely different things lah. Climate, okay, contohnya temperature tadi, dia high temperature boleh influence the population. Contohnya adalah this polar bear, disebabkan adanya increase in temperature, the climate warming, global warming, dia tidak mampu hidup lah. And pesticides juga mampu merosakkan environment. That's why lah the population boleh decrease. Okay. And natural disasters, contohnya adalah kebakaran hutan dekat Australia itu telah membunuh banyak spesies, contohnya kangaroo ini. Sedih okay. Memang pokok semua, the population of pokok juga akan terhapus. Dan baru-baru ini ada banjir di Pahang, okay, teruk sangat sampai boleh membunuh banyak haiwan ternakan. Itu adalah density independent factors. And macam mana dia boleh limit the population growth. Okay. Okay. Itu sahaja untuk chapter 2 in general. Okay. Kita akan bincang lebih lanjut dalam in tutorial lah. So awak boleh start buat tutorial and ask your questions. Thank you class.